Next. Go Peep. Wah, banyak ah dia punya. Banyak. Kenapa? Cantik susun. Saya pening lah susun ni. Tengok Azin susun kemas. Let's go, let's go, let's go. Okay, saya boleh buat aju cepat. Kita buat dalam masa 10 minit. Biru, biru, biru. Oh, dia. Oh, okay. Ah, pandai. Ping, ping, ping. Okay, cepat, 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 cepat. Let's go, let's go. Kita ada berapa minit sini? Okay, purple, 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 purple. Stack ni. Oh. Next. Masukkan bunga. Oh, tu dia punya flowers. Minum. Green. Red. Chocolate. Red. Budak, 3 tahun. Mana mata? 3 mata. Mata. Pasal mata dia. Ni kekasih. Budi. Oh, mata dia tu. Juling. Pasal muka dia. Arch. Oh. Ke atas. Macam topi. Apa? Kejap. Oh, sorry, sorry. Kau macam jadi ke? Tak ada. Kalau next step dah tak jadi ke? Tiba-tiba gitu. Kati jumpa ni. Tiba-tiba ni. Termasuk eh. Haa, okey, okey. Sorry, sorry, sorry. Ush, susah. Tak susah pun pusing. Pink. Pink. Pasal tepi lah. Tengok kan tu pun tak tahu. Nak lah. Lambat lah main. Pasal tepi lagi. Dua kecil. Satu coklat. Pink. Okay. Azmi. Apa? You salah pasang. Ni sepatutnya kat sini. Betul lah. Eh. Hello. Dia kat tepi lagi. Okay. Aduh. Kati. Okay, right. Azmi, I tahu lah. Tinga dia? Ya. Yeah. Cepat sikit boleh tak? Tolak lah tangan aku. Sorry, I gurau je. Siapa dia punya ni ke? Scar. Scar. Okay, what? Eh? Ow! Ni you pasang. Senang sangat. Dah ada kaki lah. Next. Hmm? Betul lah tu. Tak. Betul. Betul. Betul dia keluar tu. Siap. Betul. Dia tahu kan. Kenapa dia macam sampai hujung? Haa lah. Ni besar ni. Oh pandai ni tengok. Wah hebat. Alah. Dah cukup ke? Tak tahu tak kisahlah. Tak kisah pula. Betul ke ni? Betul lah Azmi. Kenapa you macam boleh detect Lego Master lah? Saya penat. Baru lah sikit. Dah penat. Dah 3 minit dah. Ini dah 10 minit kot. Wah cantik lah. Wah. So pretty. Bopi. Bipop. Senang je kan Nabi kata susah. Ya yang menyesalkan. Nak letak ni je. Letak dia punya ni. I confused lah sebab tangan you tu. Wow, wow. Tu macam dia punya ni lah rambut. Okay, kita buat dreadlock. Buffalo soldier. Ni. Rufty. T for teapot. M for teapot. T for teapot. L for teapot. Lord, happy sangat semua. Wow, ribbon. Sumpah comel. Berapa comel dia ribbon dia? Saya nak letak yang tu. Tak apa. Tokat dia. Mana tokat dia? Ini kan kat je, ini aku tak nampak. Tam, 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 tam. Eh, aku tak masuk ni. Tekan je. Ya. Wow. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. This is Bopi. This is Woody. Woody Woodpecker. Wow. Ta-da.
Masa tu Buzz Lightyear. Cantik tak? Ada dia present. From Chasin.